Selamat pagi dan salam sejahtera. Ringkas edisi kali ini bersama saya Jessica Chung. Kita teruskan dengan laporan ini. Baik, Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin menerusi satu kenyataan selepas mempengerusikan sidang khas Majlis Keselamatan Negara mengumumkan kerajaan bersetuju melaksanakan perintah kawalan pergerakan PKP di seluruh negara bermula 12 Mei ini sehingga 7 Jun depan. Sekian sahaja ringkas untuk jam ini. Jumpa nanti di Ringkas jam 12. Salam hormat semua.